Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah sampai kepada saya sebuah video yang mana apabila saya semak video tersebut, ia kira-kira 4 tahun yang lepas. Akan tetapi, walau bagaimanapun namun begitu, memandangkan ia masih berlegar-legar di media sosial, orang masih menontonnya dan orang forward kepada saya bertanyakan tentang video ini betul ke? Maka ia tetap perlu diberikan ulasan, riak dan kritikan. Ayuh kita tonton video tersebut yang kira-kira 5 minit. Kemudian saya akan berikan riaknya ya. Ya habibi ya Muhammad. Kalau bahasa akhirat itu adalah bahasa Arab, bagaimana dengan orang yang meninggal tidak pintar bahasa Arab? Tanya. Enggak bisa ngomong. <laughs> Surga itu bahasa Arab. Hmm? Itu Nabi mengatakan wahibul Arab li thalath, Saya cinta Arab itu karena tiga hal. Hati-hati yang enggak cinta Arab. Nabi cinta Arab. Anda nggak cinta Arab berarti Anda Bersimpangan dengan Nabi Muhammad SAW. Hmm? Hmm. Liannya Arabi karena saya orang Arab. bangga Nabi orang Arab. Iya. Ini sekarang mulai dibuat kesan orang Arab itu jelek. Hati-hati loh. Nabi itu Arab. Jangan lihat Arab-Arab yang jelek kamu. Kalau orang jelek semua ada orang jelek. Inggris ada yang jelek, Indonesia ada yang jelek, Madura ada yang jelek. Ada apa kamu lihat yang jelek itu? Kamu lihat Nabi Muhammad. Cintai Arab karena Nabi Muhammad orang ah, ha? Arab. Mm -mm. Ini sekarang kita dijauhkan dari Arab. Kenapa? Karena Arab itu, kenapa Arab? Ada yang jelek. Loh orang inti gak ada yang jelek. Semua kaum ada yang jelek, ada yang baik. Tapi cintai Arab karena Nabi orang ah? Arab. Nabi bilang, ah, di Ani Arabi," bangga dengan jadi orang Arab. Oh, ini orang Arab dihina. Hati-hati kamu. Bukhudul Arab nifak Benci orang Arab itu Tandanya munafik ya, Silakan, Silahkan mau jadi orang munafik Monggo bebas Tapi jangan diikuti orang kayak gini nih Jangan diikuti Biarkan dia sendirian jalan hmm? Arabi Oleh anna al-Quran Arabi ya Karena Quran bahasanya bahasa Bahasa Arab Cinta bahasa Arab Nabi Lianna loga ahli jannah Arabia dan bahasa penghuni surga Arabi bahasa bahasa Arab bukan bahasa Madura pak. Itu Nabi mengatakan Taallamul Arabia wa alimuhanas belajar bahasa Arab dan ajari orang bahasa Arab. Kasihan dia kalau masuk surga tidak bisa bicara. Ya apa ini? Masuk surga tapi tidak bisa ngomong. Hmm. Hanya malaikatnya bingung melayani. Walaupun kalau sudah masuk surga faham sendiri bahasa Arabnya nanti. Faham sendiri. Artinya al Arab sangatlah harus kita taruh pertama. Kaumnya orang Arab orang yang pertama kita hormati. Lain takwa Islam ilmu ini pembahasan lain ya. suku Arab harus kita taruh yang pertama karena ada Nabi Muhammad di sana bahasa Arab harus kita taruh nomor pertama karena Al-Quran bahasa Arab gitu itu orang mu'min hmm. Arab nifak kata Nabi wa bukutul Bani Hashim kufrun benci Arab munafik benci Ahlul Bait kafir hmm. kufur ni'mah ya mudah-mudahan Allah selamatkan kita Hmm, sama, udah jangan ikut yang macam-macam kayak gini siapapun dia huh? di organisasi apapun luis nyeleneh nyeleneh gini ini udah tinggal nggak usah dibahas nggak usah diikut diikuti kita ikut awliya salihin udah yang jelas nyata ya mereka hamba yang diri oleh da Allah dari kalangan habaibnya dari kalangan kiainya Masya Allah nggak ada masalah mereka luar biasa ya sekarang aja banyak yang macam-macam ini ha? Huh? karena al fulusu hmm? karena uang mereka mau mengorbankan agamanya naudobel. ini yang ditakuti oleh Imam Ali ha? Huh? Uh, ilmu lisan wajahul jangan ilmunya pin ya tulisannya pintar ngomong tapi hatinya bu bodoh Baiklah kita sudah pun mendengarnya ya. Jadi meskipun yang ditanya kepada Habib ialah perkataan ataupun perbicaraan ahli syurga dalam bahasa Arab ke saya hendak fokus kepada tiga hadis yang disebut yang dikemukakan oleh Habib sebab sebagai seorang Habib sebagai seorang Habib sepatutnya mereka inilah yang terdahulu paling kehadapan membela hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ini menyampaikan apa yang sahih, menyampaikan apa yang hasan. Kalau yang dhaif pun dhaif yang menepati syarat-syaratnya dan mereka ini jugalah yang sepatutnya ke hadapan untuk membasmi hadis-hadis yang dhaif jidan ataupun hadis maudhu'. Okey, mereka tidak akan membicarakan hadis maudhu ataupun hadis dhaif no melainkan untuk menerangkan kepalsuannya ataupun menerangkan kelemahannya ya. Itulah habib yang original, itulah habib yang kita nak, bukan yang sebaliknya. Okey, jadi dalam 5 minit tadi Habib menyebut tiga buah hadis. Ayuh kita semak ketiga-tiga hadis tersebut. Hadis yang pertama, beliau kata, Nabi kata, kononnya, Cintailah orang Arab kerana tiga perkara. Pertama kerana aku yang ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah orang Arab. Kedua, Al-Quran dalam bahasa Arab. Dan ketiga, kata-kata ataupun perbicaraan ahli syurga adalah dalam bahasa Arab. Okey, hadis ini sebenarnya agak masyhur, akan tetapi walaupun bagaimanapun namun begitu darjatnya adalah maudhu ataupun palsu. Bersama ini saya sertakan tangkap layar dari laman semakhadis.com di mana dikemukakan hadis tersebut. Dan di bawah itu yang saya bulatkan merah, status hadis yang ini palsu. Sesiapa yang inginkan penjelasan lanjut tentang kenapakah ia palsu, mungkinkah di sana ada jalan-jalan periwayatan lain yang dapat menguatkannya, sila rujuk kitab Syekh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah yang wafat tahun 1420 Hijrah, berjodol silsilatul ahadis ad-da'ifah wal-maudu'ah, hadis nombor 160. Hadis nombor 160, beliau telah membicarakan hadis ini panjang lebar, lebih kurang 5 ke 6 muka serat. Saya telah semak, lebih kurang 5 hingga 6 muka serat. Bukan saja lafaz ini, tetapi beberapa lafaz lain yang berkaitan, berkaitan beberapa jalan periwayatan lain yang berkaitan. Namun yang beliau ha, nilai, ia adalah hadis yang maudhu pun begitu tak mengapa saya maklum ada yang kata kononnya ia boleh saling menguat antara satu sama lain hingga menjadi daif saja ke ataupun ada juga yang berkata hasan okey tak apa sebab dalam penilaian hadis kita bukan sekadar menyemak sanad hadis tetapi kita juga menyemak matan hadis ataupun teks hadis dan di sini teks hadis itu kita dapat semak dari beberapa sudut pertama cintailah orang arab kerana aku adalah orang arab Para penonton yang dirahmati Allah kita sama-sama tahu bahawa Islam memberi penek Islam tidak memberi penekanan kepada bangsa tetapi kepada ketakwaan kita sama-sama maklum okey um, ayat ke-13 daripada surah al-hujurat okey yang bermaksud wahai umat manusia sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari lelaki dan perempuan dan kami telah menjadikan kamu berbagai bangsa dan bersuku puak supaya kamu berkenal-kenalan antara satu dengan yang lain sesungguhnya yang ni penting sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah Bukanlah bangsa mana-mana bangsa, tetapi semula mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah maha mengetahui lagi mendalam pengetahuannya. Jadi Islam memberi penekanan kepada ketakwaan seseorang itu dan bukannya bangsa. Apabila kita nak sebut bangsa, kita maklum bangsa Arab ini, ada saja yang Kristian, ada saja yang Etis, ada saja yang apa-apa agama lain ke apa ke. Jadi bukan semua Arab Muslim. Kalau kita nak mencintai orang Arab bukan kerana Arabnya tetapi kerana mereka beragama Islam. Mereka adalah saudara seagama dengan kita, maka kita mencintai mereka kerana ke, kerana keislaman mereka, kerana agama mereka yang sama dengan kita bukan kerana bangsa mereka. Sama juga kita mencintai orang-orang Islam daripada pelbagai bangsa yang lain bukan kerana bangsa mereka tetapi kerana agama mereka yang sama dengan kita. Kita umat Islam saudara bersaudara antara satu sama lain. Kita dapat lihat ini adalah hadis yang berbentuk asobiah yang hendak memberi penekanan kepada bangsa Arab. Okey. Dan kemudiannya tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana baginda ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan kerana baginda berbangsa Arab. Okey jadi kita kena beza kena-kena bezakannya antara bangsa dengan ketakwaan, antara bangsa dengan um, keimanan ataupun agamanya yang ini Islam sama dengan kita dan kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana Rasulullah SAW. Bukan kerana bangsanya itu. Okay? Jadi macam saya kata, hadis ni nampak ada ciri-ciri asobiah. Ciri-ciri nak mengunggulkan sesuatu bangsa di atas bangsa yang lain. Okay, itu yang pertama dari sudut bangsa. Dan pentingnya macam saya kata dalam bangsa Arab pun ada saja yang Kristian, ada saja yang agama lain, ada saja yang etis dan macam-macam lain kan. Jadi Adakah semata-mata seseorang itu bangsa Arab kita nak mencintainya kan? Ha jadi awal-awal lagi dah nampak ha kejanggalan hadis ini. Baik, perkara kedua ialah kerana Al-Quran dalam bahasa Arab. Ya betul. Kita mencintai Al-Quran dan kita mencintai bahasa Arab Al-Quran. Okey, orang bangsa Arab tak semestinya mereka ni dapat berbahasa dengan bahasa Arab al-Quran. Sebab tu al-Quran dalam al-Quran terdapat beberapa ayat yang mencabar orang-orang Arab pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mereka menulis satu surah ke satu ayat ke semisal al-Quran. Padahal mereka itu adalah penyair, mereka itulah pakar bahasa Arab tetapi mereka tak dapat menulis bukan sekadar seluruh al-Quran, satu surah pun tak boleh, satu ayat pun tak boleh. Okay, jadi be bezakan antara bangsa Arab dengan bahasa Arab Al-Quran. Bahasa Arab Al-Quran nilainya sangat tinggi. Okey, nilai sastranya kalau kita boleh sebut sangat tinggi berbanding dengan bangsa Arab. Mereka memang berbicara bahasa Arab tetapi bahasa Arab mereka taklah sama seperti mana bahasa Arab Al-Quran. Jadi kita mencintai Al-Quran, kita mencintai bahasa Arab Al-Quran namun jangan disamakan dengan bangsa Arab. Okey, yang ketiga kerana perkataan ahli syurga ialah bahasa Arab. Okey, baiklah. Kalaulah pun, aa, kalaulah pun, ya, seandainya benar, yang dalam syurga itu, bahasa komunikasinya lah bahasa Arab, bukankah orang-orang yang memasuki syurga, mereka boleh meminta apa saja yang mereka inginkan, dan, jika benar satu-satunya bahasa dalam syurga ialah bahasa Arab, mereka boleh saja meminta agar mereka ini dapat berkomunikasi dalam bahasa Arab. Kalau kita rujuk dalam surah Yasin, surah ke-36 ayat 57, Allah SWT berfirman, Lahum fiha faqihatu walahum ma yadda'un. Di syurga itu mereka, ahli syurga, memperolehi buah-buahan dan memperoleh apa yang mereka minta. Di syurga kelak, bila dah masuk syurga kelak kita boleh minta apa saja yang kita nak dan andai kata benar bahasa dalam syurga hanya satu yang ini bahasa bahasa Arab kita boleh saja minta agar kita dapat berkomunikasi dalam bahasa Arab. Meskipun ketika di dunia ni kita tak tahu langsung berbahasa Arab ya. Tapi para penonton yang dirahmati Allah, yang penting bukanlah bahasa dalam syurga, yang penting masuk syurga terlebih dahulu. Kan saya nak nak bincang Bahasa komunikasi dalam syurga Padahal diri kita ni Confirm ke masuk syurga ke tak kan Jadi yang penting ketika kita di dunia ini Ialah Memiliki akidah Amal soleh Ibadah yang dapat melayakkan kita Memasuki syurga Dengan rahmat Allah Dah masuk syurga kemudian Barulah kita bincang bahasa apa yang nak berkomunikasi ketika dalam syurga ya. Tapi saya yakin kita boleh saja minta apa saja yang kita nak dan kita pun boleh saja minta untuk berkomunikasi dengan sesiapa dalam apa bahasa jua pun ya. Jadi yang penting ialah masuk syurga dulu. Bukan nak bincang bahasa apa dalam syurga. Dalam kotak description saya dah bagi link satu artikel tulisan uh, Ustaz Abdul Kadir bin Sahak di mana beliau ada menukil um kata-kata ataupun penjelasan daripada Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah yang menjelaskan bahawa perbincangan, pertanyaan tentang bahasa dalam syurga ni adalah isu yang timbul kemudian. Ia bukanlah satu isu di kalangan salafus soleh pada zaman awal umat Islam. Okey, jadi berdasarkan perkara-perkara ini, seandainya lah, seandainya pun nak kata hadis ini dapat diangkat ke darjah hasan ataupun Uh, doaif yang ringan okey ia tetap tidak dapat digunakan kerana pertama kalau nak kata doaif kita sedang bincang tentang apa yang berlaku di syurga bukannya di dunia ni Okey dan di syurga ni perkara yang berkaitan dengan akidah, perkara yang ghaib kita menggunakan hadis yang sahih atau hasan, bukannya hadis dhaif. Yang kedua, <coughs> kalau nak kata hasan sekalipun, uh, adanya percanggahan hadis ini. Macam kerana aku orang Arab. Okey, kita maklum Islam memberi penekanan kepada ketakwaan seseorang itu, bukan kerana bangsanya. Dan kita mencintai orang Islam kerana agamanya. Kita sesama muslim, bukan kerana bangsanya. Okey, baik. Hadis yang kedua disebut oleh Habib ialah uh, kononnya belajarlah bahasa Arab dan ajarlah orang bahasa Arab, kan? Hal lafaz ini saya tak kenal, saya cari-cari pun tak ada. Yang ada yang sahih yang mendekati apa yang disebut oleh Habib ialah sebagaimana yang saya kongsi di sebelah dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dalam sahihnya hadis nombor 4639 atau penomboran lain hadis nombor 5027 okey daripada Uthman radhiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala khairukum man ta'allamal qur'an wa 'allamahu sebaik-baik kalian ialah sesiapa yang mempelajari Al-Quran dan juga mengajarnya. Ada beza. Habib tadi sebut, belajarlah. Okay, Nabi kata, belajarlah bahasa Arab dan ajarlah orang bahasa Arab. Tapi yang adalah hadis, yang confirm sahih, sahih Bukhari, yang ini um, sebaik-baik kalian ialah Sesiapa yang mempelajari Al-Quran dan juga mengajarnya. Mempelajari Al-Quran bukan sekadar bahasa Arab tetapi juga terjemahannya, tetapi juga tafsirnya dan juga tadabur. Yang ini kita merenung ayat Al-Quran itu dan kita lihat sejauh mana kita dapat praktik dalam kehidupan seharian kita. Okey, Jadi tak sama antara bahasa saja dengan mempelajari Al-Quran. So, hadis yang Habib sebut, macam saya kata, saya cari tak tahu, tak jumpa. Yang dekat yang ada, yang sahih ialah khairukum. Sebaik-baik kalian. Manta'allam al-Quran. Ialah mereka yang ataupun sesiapa yang mempelajari Al-Quran wa'allamahu dan mengajar Al-Quran. Okey, baik. Hadis ketiga yang disebut oleh Habib. Okey. Yang ini, kononnya Nabi kata, Benci orang Arab. Membenci orang Arab ialah munafik sementara membenci Bani Hashim ialah kafir okey itu teks Arab bila beliau terjemah yang membenci Bani Hashim tu beliau terjemah sebagai membenci Ahlul Bait okey Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teks Arab yang sebenar bagi hadis ini sebagaimana yang saya tunjuk di sebelah okey benci Bani Hashim dan Ansar kaum Ansar itu adalah kekufuran sementara benci kepada kaum Arab itu adalah kemunafikan Kenapakah Habib meninggalkan kaum Ansar di situ? Aa, di sini ada ciri-ciri Syiah. Saya bukan kata Habib ni Syiah, tapi ada ciri-ciri Syiah. Sebab Syiah ni mereka tak suka Ansar. Mereka nak Ahlul Bait saja. Dan Bani Hashim itu pun beliau terjemah sebagai Ahlul Bait. Alright? Jadi membenci Ahlul Bait itu adalah kekufuran. Padahal teks hadis ialah yang beliau sendiri baca dalam bahasa Arab ialah benci kepada Bani Hashim ialah kekufuran dan Ansar. Kaum Ansar itu beliau tinggalkan. Tak tahulah sengaja ataupun terlupa. Okey dan kemudian benci pada kaum Arab itu munafik. Baik. Hadis ini apa darjatnya? Kat bawah tu yang saya bulat kamera. Darjatnya ialah sangat lemah atau da'if jidad. Penjelasan lanjut sila rujuk. Okey silsilatul ahadis ad-da'ifah wal maudhuah hadis nombor 3372 hadis nombor 3372 ya. Jadi ini tiga hadis yang nak saya fokus. Lima minit Habib ini membazir masa kita dengan hadis yang palsu. Kalau tak palsu pun dengan maksud ataupun matan ataupun teks hadis yang bercanggah. Kemudiannya hadis kedua pula lafaz yang berbeza daripada hadis yang sahih. Dan yang ketiga pula hadis yang do'if jidan. Yang perkataan ansar pula Beliau tinggalkan dia ya? Ini yang saya sebut di awal tadi Sepatutnya seorang Habib ini Orang yang menyandarkan diri kepada ahli keluarga Rasulullah ke apa ke apa ke lah kan? Sepatutnya mereka inilah yang kehadapan Membela hadis-hadis Nabi Menyampaikan yang sahih ataupun yang hasan Yang doaif ringan pun boleh Selari dengan syarat-syaratnya Dan mereka inilah yang patutnya kehadapan Membasmi hadis-hadis yang doaif jidan Ataupun palsu Tapi yang kita lihat di sini ialah mereka inilah ataupun bukan mereka lah yang seorang ni lah tak tak patut pula nak pukul rata semua Habib sebagai sama kan tapi kita lihat Habib ini beliau mensyarahkan hadis yang palsu kemudiannya hadis yang tak ada lafaz tu yang lafaz yang ada ialah belajar al-Quran dan mengajar al-Quran okey bukannya belajar bahasa Arab mengajar bahasa Arab dan yang ketiga dhaif jidan ya tentang membenci orang Arab adalah munafik dan sekali lagi ya bila kita baca orang Arab ni ia hadis-hadis yang asabiah yang membela kaum ataupun bangsa padahal kita maklum dalam Islam ni semua bangsa, semua kaum ini yang paling mulia, yang paling utama ialah yang paling bertakwa kepada Allah SWT bukan kerana bangsanya bukan kerana kaumnya dan urusan sesama kita pula ialah kita mencintai sesama umat Islam kerana kita saudara seagama, bukan kerana bangsa bukan kerana kaum baiklah Demikian ulasan, react dan kritikan saya. Jadi berhati-hati ya. Semata-mata seseorang itu seorang habib tidak bererti. Beliau itu menyampaikan hadis-hadis yang sahih, hasan ataupun yang do'if yang ringan ke do'ifannya yang boleh disampaikan atas tujuan anjuran beramal. Baiklah saya akhiri dengan Subhanakallahumma wa bihamdika Aisyahdu'allah ilaha illa anta astaghfiruka wa tubuhi ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh